dan juga yang berhampiran dan semualah tuan-tuan dan puan-puan yang hadir pada malam ini. Pertama saya bersyukur pada Allah SWT kerana pada malam ini dapat bersama-sama dalam majlis ceramah isu-isu semasa dan khususnya isu-isu sempena dengan pasca sidandun yang berlaku pada April baru-baru ini. Dan sebelum daripada itu saya suka untuk mengambil peluang pada malam ini Untuk mengucapkan selamat hari guru kepada Cikgu Hassan Dan semua warga-warga pendidik Morobi yang berada dalam majlis Yang berada dalam kawasan uh, Rurendang ini uh, Dan ucapan terima kasih di atas segala jasa bakti yang telah pun dilakukan oleh semua warga pendidik, warga guru uh, untuk mendidik, memberi pengajaran dan ajaran kepada anak-anak bangsa kita sehinggalah anak-anak kita di seluruh terengganu dan juga di seluruh negara menjadi warga yang cemerlang dunia dan akhirat insya Allah. Jadi selamat menyambut Hari Guru kepada mereka. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian Pada malam ini saya pun tidak bercadang nak bercakap panjang Kerana kita ada dua lagi Alhamdulillah yang berhormat Datuk, Datuk Dr. Azman Esko Kerajaan Negeri baru saja tiba Dan bersama dengan yang berhormat Dr. Tengku Fakruddin insyaAllah Tadi Cikgu Hassan, pengarah DUN dia beritahu pada saya Dia tak boleh tak boleh berucap pun malam ni dia kata ha, Berucap apa kau alu apa kau. Dia kata ayah ceramah selalu lah ha, Lepas tu orang pujuk-pujuk Dia kata tak apalah Cakap sepatah dua sudah lah alu aluang alu aluang apa panjang <laughs> Semangat Aa, Semangat saya so, dah tengok je eh. Dekat 20 minit juga Cikgu Asam cakap Alhamdulillah Maklumlah kita ni Lama-lama uh, sekali si Amoh Dan budi si Amoh ni Kalau uh, yang berhormat Dr. Toku Fakruddin dia kata Malam baru ni uh, Kalau demang jumpa copong uh, Macam dia makan penado Dia kata sihat selalu Haa <tuh>. tu dia Semoga berhasil Tuan-tuan dan puan-puan -tuan yang dirahmati Allah sekalian PAS yang merupakan salah satu Daripada Parti-parti yang ada dalam negara Malaysia. Dan PAS semua kita tahu ditubuhkan lebih daripada 60 tahun yang lalu. Ditubuh dengan tujuan dan maksud untuk membawa masyarakat rakyat yang berada di Malaysia termasuk di Terengganu untuk menjadi seorang Muslim dan Muslimah yang baik melaksanakan di dalam pentadbiran negeri dan negara dengan pentadbiran-pentadbiran mengikut agama yang dengan kaedah dan cahaya agama yang kita lakukan itu kita mengharapkan agar Allah Subhanahu Wa Taala merahmati kita dan masyarakat ataupun rakyat yang lahir itu jadilah seperti mana ayat yang dibacakan oleh Cikgu Hasan tadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur ini tujuan dan matlamat Parti Islam Semesia PAS Ditubuhkan dan ada di dalam negara dan juga negeri Terengganu kita pada hari ini Dan Alhamdulillah Sepanjang perjuangan PAS Khusus dalam negeri Terengganu ini kita melihat Setakat ini Bermula daripada tahun 1959 Iaitulah tahun yang pertama PAS masuk dalam pilihan raya kita menang tahun 1959. Dan kemenangan kali pertama itu dah lama. Kita menang, kita berjaya bertahan 2 tahun je. Tahun 1961 kita jatuh. Dan kejatuhan pada tahun 1961 itu menyaksikan setiap kali pilihan raya kita kalah semua. So kalah, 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 kalah. Dan kita menunggu sehingga 40 tahun untuk menang semula kali yang kedua pada tahun 1999. Hampir 40 tahun baru menang kali kedua 1999. Walaupun kita ambil masa 40 tahun tapi PAS terus kekal, terus ada. Kepimpinan PAS bersilih ganti. Ahli-ahli PAS sentiasa bertambah. Daripada ahli-ahli PAS yang terdiri daripada mereka yang minat kepada agama. Orang duduk kapung, Orang-orang susu, orang-orang doa dan sebagainya Kemudian pas berkembang Sehingga akhirnya masuk ke kawasan-kawasan bandar Daripada Pelajar-pelajar ha, yang Menjadikan agama sebagai mata pelajaran Asas mereka Kepada pelajar-pelajar Yang mengambil aliran-aliran yang lain Daripada aliran-aliran agama ha, Contoh macam penceramah kita malam ni Yang, yang berhormat Dato' Dr. Azman Doktor ni Ah ha, doktor tapi walaupun doktor kece arak pandah ha, kece arak lah walaupun doktor ha, pasal dia do, ha, eh, Dato, doktor Azban ni mengaji di Arab belajar doktor di Arab jadi bahasa Arab cair uh, doktor yang berhormat doktor Tengku Fakurdin doktor juga tak hak ni pun pandai kece arak juga Pasal ngaji perubatan di Mesir. Ha, jadi dua-dua doktor ni pandang belaka ke Arak. Ha, maksudnya setakat kita Arak juga ha, lacau lah tak ada masalah lah nak baca. Boleh boleh apa? Boleh boleh baca dan boleh mengajar lah tidak jadi masalah. Alhamdulillah. Pas semakin mendapat tempat di kalangan pelajar-pelajar yang tidak yang, menjad, yang tidak menjadikan agama sebagai aliran asas. Alhamdulillah dan menyaksikan tokoh-tokoh profesional mula lama masuk pak bukan saja doktor engineer begitulah juga tokoh-tokoh korporat lawyer-lawyer termasuk hakim-hakim dan juga panglima-panglima tentera pun menyertai PAS dan Alhamdulillah tahun 1999 kita menang kali yang kedua tapi tak lama juga 2004 kita jatuh tetapi walaupun kita jatuh 2000, Pak, kita dah ambil masa yang lama untuk bangkit semula. Alhamdulillah, pah bangkit semula. 2018 kita menang kali yang ke yang ketiga. Bila kita menang kali yang ketiga, kita melaksanakan apa yang sepatutnya kita laksanakan, dan kita menjadikan agama kita menjadikan syariat Islam sebagai asas kepada pentadbiran kerajaan kita. Ya Muhammad waktu itu Datuk Seri Ahmad Said mengatakan bahawa dia kata PAH ni kerajaan sepenggal. Ha, sebab dia menang 59 patu kalah. Menang 99 patu kalah. Ni eh, menang 2018 kalah juga dia kata. Jadi dia kata PAH kerajaan sepenggal. Tapi alhamdulillah apabila ruang dan peluang yang ada dalam kemenangan 2018 itu kita gunakan betul-betul untuk melaksanakan semaksimum yang mungkin dalam ruang kuasa yang ada pada kita untuk mendaulatkan syariat Allah dan melaksanakan keadilan kepada semua dalam pentadbiran kerajaan sehingga menyaksikan rakyat percaya kepada PAS menyebabkan apa yang disebut oleh Datuk Seri Ahmad Said bahawa PAH di Kajar Sepenggar tidak berlaku. Pilihan Raya 2023 menyaksikan PAS bukan sahaja dapat menang kali yang keempat tetapi juga menang dua menang kali yang kedua berturut-turut buat kali yang pertama. Dan apa yang disebut sebagai kedajak sepenggar tu habis dah. Kena robah dah. Sebab Alhamdulillah Benda itu telah tidak berlaku. Dan alhamdulillah sehingga sekarang pas masih lagi berkuasa di negeri Terengganu. Dan alhamdulillah kita menggunakan ruang kekuasaan yang ada ini untuk melipat gandakan dalam bidang kuasa yang kita ada untuk menerapkan dan juga untuk melaksanakan pentadbiran mengikut agama. Ya amat berhormat menteri besar sebut bahawa semua portfolio-portfolio yang ada Mestilah diuruskan Mestilah dilaksanakan Berpandu dan berdasarkan kepada syariat Allah Semaksimum yang mungkin dalam ruang kuasa dan bidang kuasa yang kita ada Kita guna Hak luar bidang kuasa kita nak buat guna Hak dalam bidang kuasa kita, kita usaha Alhamdulillah Pada penggal lepas sebagai satu contoh Penggal lepas saya diamanahkan sebagai esko belia dan sukan Tak Kita tahulah suka-suka ni satu portfolio yang tidak mudah juga untuk kita urus. Ha, tidak mudah juga untuk kita urus nak sesuaikan dengan uh, apa nama ni peraturan dan syariat yang ada dalam agama kita. Tapi kita datang dengan pendekatan yang tidak melampau. Kita datang dengan pendekatan yang sederhana. Kita tidak datang dengan menghapuskan ataupun mengharamkan semua dah. Kita sangat-sangat menggunakan kaedah tasamuh Kita sangat-sangat menggunakan uh, kesederhanaan di dalam pengurusan sukan kita Mana-mana yang boleh kita teruskan Mana-mana yang kita boleh uruskan, kita uruskan Dan mana-mana yang hok tak boleh sangat, tak boleh nak ejah dah Yang ni kita halang Contohnya sesi lepas masa saya jadi uh, esko belia dan sukan Antara sukan yang kita tidak benarkan Kepada anak-anak kita Adalah sukan gimnastik Sukan gimnastik kita tidak benarkan ha, Persatuan sukan Mari berjumpa dengan saya waktu itu Saya kata minta maaf banyak Dalam isu ini kita kena tegas Kita kena Apa orang kata Kita kena tegah lah Dan saya minta maaf kita tidak boleh benarkan ha, Kerana sukan ini Sukan yang memang ha, Seperti yang kita faham lah gimnastik tu Ha, ginastik ni tahu laki tak? Orang sungai kerak orang saya tengok dah ni? Ha, tahu belaka. Ha, bakar seluruh orang gitu, kata apa begitu begini. Ha, jadi hak mana kita ada kuasa, kita boleh. Untuk tidak benarkan, maka kita tidak benarkan. Dan Alhamdulillah sehingga sekarang kita masih agak kekal untuk tidak benarkan. Tadi dalam perjalanan saya mari ke sini ada seorang ibu bapa. Saya pun tak, tak, tak pasti siapa dia tu. Dia whatsapp saya. Dia kata, Wabi, Bapa kerajaan tengah ada benar pulak ke? Sukan gimnastik ni kepada wanita-wanita ni. Saya kata dok tak benar lagi. Bapa? Dia pun buat mari. Satu apa nama ni? Satu uh, macam jadual. ah ha, jadual sukan yang di antaranya adalah acara sukan gimnastik wanita. Saya kata encik kalau cik tengok molek-molek tajuk di atas itu Tajuk di atas itu tulis sukan yang dianjurkan oleh Majlis Sukan Sukan ha? majlis, majlis Sukan Sekolah Sekolah Negeri Terengganu. Saya kata sekolah sekolah ni bukannya berada di bawah kuasa Kerajaan Negeri. Sekolah ni dia ada dua, ada sekolah yang duduk bawah Kerajaan Pusat, ada sekolah yang duduk bawah Kerajaan Negeri. Antara sekolah yang duduk bawah Kerajaan Negeri, contohnya sekolah rendah Darul Iman, Sri D. Itu bawah Kerajaan Negeri. Antaranya lagi sekolah menengah Islam Darul Iman, SBDI, Hato juga sekolah kerajaan negeri. Ada juga sekolah-sekolah yang lain. Contohnya sekolah uh, apa nama ni? Uh, Sultan Zainal Abidin. Ha itu bawah kerajaan negeri. Ada pun hak lain hak sekolah-sekolah kebangsaan, sekolah menengah kebangsaan, ini semua di bawah pentadbiran kerajaan persekutuan yang kita tidak ada kuasa. Nak masuk pun kita ahli-ahli Dewan Undangan Negeri Uh, ha, termasuklah esko kita nak masuk dalam sekolah pun tidak mudah. Kita harus ada kebenaran, kelepasan dan sebagainya. Yang perlu dipohon, yang ambil masa lama. Jadi nak masuk dalam tu tak dak, dak, dak mudah. Dah tak mudah. Jadi sebab tu dah saya kata ini di luar daripada apa yang kita boleh lakukan. Sebab kita tak ada kuasa di sekolah-sekolah yang di bawah persekutuan hak tu kita tak ada kuasa. Dan alhamdulillah insya-Allah dengan tujuan dan maksud untuk kita menjaga syariat Allah yang salah satu daripada hikmahnya adalah untuk nak menjaga agama maka kita guna begitulah juga waktu Bulan puasa baru-baru ni jijih juga kalau tengok dalam uh, Facebook dalam media media baru termasuk TikTok dan sebagainya jijih juga isu apa nama ni basking yang dibuat di uh, Persembahan yang dibuat di Moreh-moreh. Ha, kan bulan puasa dia ada moreh. Banyak moreh-moreh. Kalau di Bandar, kalau tengah ni banyak moreh-moreh ni. Ha, dan di kawasan moreh tu, ada setengah-setengah moreh yang ada menyediakan uh, baski. Persembahan baski. Dan kita asasnya persembahan baski ini kita tidak layak. Asalkan mengikut peraturan, tatacara, peraturan yang dibenarkan oleh kerajaan negeri dalam bak hiburan, tidak jadi masalah. Tak, tidak ada persembahan oleh artis wanita tak, tidak mengganggu uh, apa nama ni sembahyang masjid dan sebagainya lagi dan adalah peraturan-peraturan yang kita tetapkan kalau tidak tak ada masalah tidak melanggar peraturan baik sehinggalah hampir kepada 10 malam terakhir bila mana kita dapat teguran daripada rakyat yang mengatakan Allah baiknya kalau 10 malam terakhir ini acara-acara basking dan dan seumpamanya yang diadakan di apa namanya di pusat-pusat moreh ini dapat ditangguhkan sementara tak lama 10 hari ya untuk kita menimbulkan suasana yang yang menghormati dan juga suasana apa nama ni sesuai dengan 10 malam terakhir yang kita sangat dianjurkan untuk memperbanyakkan ibadah menghidupkan malam dengan bacaan Quran dengan sembahyang, dengan berzikir, dengan berdoa dan sebagainya lagi. Maka 10 malam terakhir, kita buat keputusan untuk menangguhkan sementara persembahan ha, oleh kumpulan-kumpulan basking ini. Walaupun kita minta kumpulan-kumpulan basking ini tangguh persembahan sepenuh dengan 10 malam terakhir bulan Ramadan, kerajaan telah juga menyediakan sedikit apa nama ni imbuhan Ha, sebagai kita kata uh, Ingatan kita kepada kumpulan-kumpulan baski Yang sebahagiannya menjadikan Baski itu sebagai sumber pendapatan mereka ha, Jadi oleh kerana mereka juga nak sambut hari raya Mereka juga ada keluarga Ada anak isteri yang perlu kepada pakaian raya dan sebagainya uh, Persembahan persiapan raya dan sebagainya Maka kita keluarkan sedikit peruntukan Untuk berikan kepada kumpulan-kumpulan baski Alhamdulillah sesah Dan ini juga salah satu tujuan dan matlamatnya adalah untuk nak menjaga agama kita. Begitulah juga. Baru-baru ini, saya rasa baru lagi dalam seminggu ini, heboh juga dalam uh, media masa dalam media baru. Bila mana MPKT Majlis Bandaraya Kuala Terengganu pasang satu signboard di hadapan pintu masuk Universiti Malaysia Terengganu. Dan signboard itu tertera padanya adalah ayat Quran yang menerangkan larangan daripada Allah Subhanahu taala kepada orang-orang Islam, kepada manusia daripada menjadi homoseksual, daripada apa nama ni menyalurkan nafsu kepada cara yang tidak dibenarkan Allah. Kita letak ayat Quran yang merupakan larangan Allah kepada golongan-golongan homoseksual ni. Orang Sungai Kerak tahu dok homoseksual ni. Tahu dok. Ha tak kira tak, tak, dah tahu, tahu belaka. Kau pedang lawan pedang ni. Ha, ada. Jadi kita letak firman Allah di signboard tu. Ada setengah-setengah golongan dia marah. Setengah-setengah golongan dia marah kepada kerajaan Terengganu. Dia kata kerajaan Terengganu seperti cuba untuk menyemai kebencian kepada mereka. Lalu ada wartawan yang telefon saya. Dia kata YB betul ke? Ha, signboard ini dibuat untuk menyemai kebencian kepada homoseksual. Saya kata, "Ya. Memang ah, ha? memang sebenarnya kerajaan pasang signboard ini untuk menyebarkan, menunjukkan, melahirkan, menzahirkan syiar Islam di negeri kita. Memberi peringatan, dakwah kepada rakyat kita bahawa ini perkara yang dilayang oleh Allah SWT. Dan memang tujuan kita supaya rakyat rasa benci kepada perbuatan homoseksual. Bukan benci kepada orang, benci kepada perbuatan itu. Kerana perbuatan itu adalah merupakan ha, merupakan perkara yang dilayang oleh Allah Subhanahu taala yang dikutuk yang dilaknat oleh Allah Subhanahu taala kalau mana-mana tuan-tuan yang pernah pergi umrah dah yang lalu ikut Jordan yang transit di Jordan ataupun yang ziarah negara Jordan sudah pasti akan antara tempat yang kita akan pergi adalah laut mati laut mati itu adalah merupakan tempat yang Allah taala akan kekalkan sehingga sekarang nak tunjuk kepada manusia ini dah dia tepat satu kaum yang telah pun melanggar hukum fitrah manusia iaitu manusia eh, yang melanggar hukum Allah bila mana Allah Taala kata orang lelaki untuk orang puan orang puan untuk orang lelaki tiba-tiba ada puak kaum yang menjadikan Yang menjadikan sejenis sebagai cahaya untuk mereka memuaskan hawa nafsu laki sama laki puan sama puan laut mati itu adalah tempat untuk manusia mengambil aktibar. Dia tanya pula, dah buat apa letak di UNT? Saya kata kerana di UNT itu adalah merupakan pusat pengajian tinggi yang ramah anak-anak muda. Orang-orang muda. Jadi, kita beri peringatan pada mereka. Nah, ha, sebab situ ramah orang. Kat mana tempat ramah kita letak lah. Dan Alhamdulillah, perkara ini satu benda yang sangat positif Yang disokong Bukan saja oleh teng orang Tengganu Orang luar pada Tengganu pun saya tengok Sangat-sangat menyokong apa yang kita lakukan ini Sini dan muslimat Tuan-tuan dan puan-puan sekalian Ini adalah salah satu daripada cahaya PBT Cahaya kerajaan untuk menjaga agama rakyat Salah satu daripada bakal syariah juga adalah Untuk menjaga akal Menjaga diri Hafzun Nafs menjaga diri Menjaga nyawa Baru-baru ni juga timbul dalam sidang Dewan Undangan Negeri Tidak kurang enam ataupun Enam ataupun tujuh orang wakil rakyat Bangun Menyatakan kebimbangan tentang VIP Gejala VIP yang melanda uh, Negara kita Dunia sebenarnya Termasuklah negeri tengah Ada enam ataupun tujuh wakil rakyat kita yang bangun Minta kerajaan supaya bertegas Dalam menangani isu VIP Dan Alhamdulillah Dua minggu Selepas uh, Persidangan DUN tersebut Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Telah membuat keputusan Untuk Mengharamkan VIP secara total Maksudnya apa? Maksudnya adalah Untuk tidak Untuk meneruskan dasar kita yang lepas Iaitulah tidak mengeluarkan lesen Kepada mana-mana premis yang nak jual VIP Kita juga melayang Kerajaan juga melayang mana-mana pihak yang cuba nak menaikkan signboard untuk kempen VIK Dan kerajaan juga melayang mana-mana syarikat ataupun mana-mana event yang dianjurkan dengan mendapat tajaan daripada syarikat VIK Kita larang. Dan insya Allah bermula 1 Ogos 2025 undang-undang ini akan dikuatkuasakan insya Allah. Dan Alhamdulillah Tujuan kita buat ini Tuan-tuan dan puan-puan sekalian Tidak lain dan tidak bukan Adalah untuk menjaga Nyawa Menjaga Diri rakyat kita Kerana kita tengok Kalau tengok dalam TikTok tu Ada saya tengok baru-baru ni Survey Budok-budok dajah satu dajah dua Berkongsi ramah-ramah Tak, kongsi ramah-ramah Dan dalam satu Apa namanya Tinjauan dan juga satu Kajian yang kita dapati Peningkatan di kalangan wanita hisap vape ni ramah. Ha? kalau hisap rokok tu pelik sangat kalau orang puang, tapi hisap vape biasa. Jadi carta ataupun kajian menunjukkan orang puan isa rokok ni kurang banyak. Dan insya-Allah usaha tindakan yang dilakukan oleh kerajaan ini mudah-mudahan dapat menjaga anak-anak kita sebab mereka sebenarnya adalah anak-anak kita belaka merupakan generasi-generasi muda yang kita harapkan satu hari nanti dapat untuk meneruskan legasi pemerintahan kita dengan cara yang terbaik. Muslimin dan muslimat sekalian. Inilah di antara tujuan dan matlamat yang dilakukan oleh kerajaan PAS untuk melaksanakan syariat Allah di dalam setiap pentadbiran dalam semua segmen yang ada di dalam pentadbiran kerajaan negeri kita ini. Walaupun kita masih lagi tidak sempurna, memang saya akui bukan sempurna belaka dah ni, dah banyak lagi yang perlu kita lakukan. Tetapi kita lakukan. Yang penting kita lakukan. Ha, bukan setakat bercita-cita saja, dok. Kita bercita-cita dan kita lakukan apa yang boleh kita lakukan terus kita lakukan terus apa yang kita memerlukan masa dan kita mempunyai timeline yang tertentu kita follow timeline timeline yang sepatutnya yang yang kita buat untuk uh, supaya perubahan itu dapat diterima dan dapat uh, berlaku dengan cara yang terbaik dengan cara yang harmoni inilah uh, hasrat dan juga kesungguhan yang ada kepada kerajaan negeri Terengganu di bawah Parti Islam Semasa PAS jadi saya ingin merakamkan ucapan ribuan terima kasih kepada penduduk-penduduk di Sungai Kerok ini, di Stor Patoh dan juga seluruh warga Dung Gurendam yang Alhamdulillah terus menerus memberikan sokongan kepada Parti Islam Malaysia PAS. Dan insya Allah pilihan raya yang ke-16 yang akan berlaku kita pada tahun setahun lagi ke dua tahun lagi ke insya Allah kita mengharapkan Terengganu akan terus berada di bawah pemerintahan Parti Islam Semesia PAS. Boleh atau tidak ni? Insya Allah. Sama-sama kita bekerja, sama-sama kita berusaha untuk merealisasikan hasrat dan impian kita semua. Tidak ada impian kita lebih daripada menjadikan negeri kita ini sebagai sebuah negeri yang diradai oleh Allah Subhanahu Wa Taala kesungguhan yang begitu kuat yang ada kepada pihak kerajaan untuk menjadikan rakyatnya rakyat yang di, yang rakyat yang mendapat keharmonian, kesejahteraan ha, di dunia dan juga di akhirat insya-Allah. Sekadar itu saja apa yang dapat saya sampaikan dan sebelum daripada saya tamat saya juga nak mewawakan sedikit program himpunan teguh memimpin Terengganu 1.0 yang kita akan adakan pada 29, 30 dan 31 hari bulan Mei ini. Ha, hujung bulan ni kita ada himpunan macam himpunan harap yang kita pernah buat dulu-dulu. Sebelum pada ni kita buat pernah buat himpunan harap 1.0, 2.0, sampai 8.0. Terik ni kita buat himpunan teguh memimpin Terengganu 1.0 di Kemaman. Ha, lepas tu 2.0 di Besut dah begitu seterusnya. Sampai lah habis seluruh daerah kita akan pergi. Jadi saya nak jemput semua warga ha, eh untuk pergi berjamaah-ramah ke Bandar Chuka Kemaman pada 29, 30, 31 Mei yang akan datang ini insya-Allah. Banyak program-program dan juga acara-acara uh, yang sangat menarik termasuklah himpunan pemuda Islam, himpunan muslimat yang juga akan diadakan yang juga akan diadakan dalam tempoh tersebut. Wa Assalamualaikum wa warahmatullahi wabarakatuh Allahu Akbar